Hari ni saya nak buat review Galaxy Buds Live, the new earbuds from Samsung. So this is my second Bluetooth earbuds from Samsung. Sebelum ni saya guna Galaxy Icon X 2018. Dah beberapa bulan sebelum ni saya punya earbuds tu dah rosak, sebelah tak function. So I need to find a replacement. And thanks to Maxis for sending this to me. Saya akan share saya punya experience menggunakan earbuds ni. Okay, saya dah guna earphone ni, earbuds ni quite sometimes. Tetapi I think cara saya pakai dia tak betul. Sebenarnya bila pakai dia kena macam ni. So the beans tu akan ikut bentuk telinga. This is the right way untuk pakai earbuds based on the instruction, based on the video yang dia bagi. This is the wrong way. Cuma saya pakai the right way, the sound quality tu saya tak berapa suka. Sorry lah. Sebab dia tak tutup telinga, dia tak masuk dalam lubang tu. So dia akan open, so you still dengar sound from the environment, daripada luar ni still boleh dengar. So although I pakai dengan cara yang betul and I pasang dia punya music, I akan dengar music tu macam tak solid lah. So what I did, saya pakai dengan cara yang salah. Cara yang salah macam ni. So speaker yang kat ujung ni, dia confirm dengan telinga saya. And the sound yang saya dengar pun lagi clear. And the bass, the clarity better compared to kalau saya cara pakai dengan cara betul. Okay, itu sahaja review saya.